와. 뭐. 오. 아, 오. 으이, 어. 잠깐만요. Sakit leh. Injit dia sekarang. Anu ada apa? Buaya tu ah. Oh. Wah. Wow. Come on. Tuna. Come on, come on. Wah. Wow. Masuk, bukan ya. Wah, wow, tu. Habis. Ini yang big boss ni leh. Ada di laman ni kan tadi. Ha? Big boss ni. Big boss punya. Oh. Oh. Tidak, ini yang sana tu tadi leh. Ah, artinya ia tu bos. Sini. Oh, itu bos. So, yang lain mana berani kan? Oh, tidak. Ah. Tidak ikut ni tu. Berani oh. Ya, mengemu. Oh, besar oh. Oh, lawa eh. Dari sana. Oh. Jalan ni. Ui. You can see the way. You have to see the shot. Balik lagi ke sana ya. Ah. Yang makan tadi. You captured. I captured it. Ya. Nah, apa dia buat ni tu? Apa lah, tadi. They got a light tech case, man. Alright. Oh. Ya, kan? Oh. Alright. Ini bini. Too late for you? You know, it's daripada sana boleh. Ya, tapi yang macam menguyung. Yang mana? Ah, yung oh. Yelah. Fikir di bawah ni ya. Masalah tu bawah ni ya.